Lagi banyak-banyak. Binatang-binatang apa yang panjang? Yang menakutkan yang pasang orang. Takutkan orang. Itu teka-teki ke cerita? Teka-teki. Jadi ada teka-teki ya? Banyak-banyak. Hantu-hantu apa namanya? Dia pak nampak macam pocong. Betul. Apa ayah yang abang kuat? Ayah. Yang Ika lah yang kuat. Banyak-banyak. Dia tak kata betul? Banyak-banyak. Ibu-ibu abang larang. Ika. Abang tak nak. Kau nampak. Ika nak empat. Banyak-banyak. Kakak. Kakak apa? Kakak Hanrika. Banyak. Banyak. Banyak.